Hai, bertemu kembali bersama Bob Basu TV. Okey, hari ni saya nak bawa isteri saya pergi ke Pasar Malam. Pasar Malam dekat Parit, Buntar. Okey, jom ikut saya. Let's go. Okey, hari ni dia pergi Pasar Malam. Nak pergi Pasar Malam pergi mana? Nak pergi Pasar Malam mana? Parit Buntar. Parit Buntar. Ni apa ni? Rahsia. Ui, rahsia. Belum puasa lagi tengok, berai. Dapat ampau. Ui, dahsyat. Ha, ampau apa ni? Ha, okey. Jom kita ikut. Ha, saya pergi Pasar Malam. Ha, Parit Buntar Pasar Malam setiap hari Jumaat. Di Parit Buntar Perak. Okey. Kita sudah sampai ke ke mana, Bi? Parit Buntar. Parit Buntar Pasar Malam. Okey, sebelah kiri ni dekat sini, sebelah kiri pula. Sebelah kanan. Stadium Mini Parit Buntar. Oh, lepas dah ada stadium mini ni. Oi, Buntar. Buntar. Okey. Dia kalau nak tahu sampai ke dah, nampak tu jam besar Parit Buntar. Tu jam tu lah ada tanda kita dah sampai di Parit Buntar. Sudah sampai tempat parking. Selamat ada ni parking. Ni. Depan tu ada lagi parking tu. Dia nak keluar. Lagi Bi nak beli apa dekat dalam tu? Tak lagi. Abang rasa nak cari burger goreng. Yang sedap lah, burger goreng. We'll be right back.
tiga goreng ni dia kena beratok kan sampai ke belakang. Nampak? Tak apa, ada orang dah beratok belakang. Lagi sampai tu kita, kita
RM5. Ha, kita try. Okey. Ah, ni ada cendol. Ah, ya ni kapai buta cendol madu. Cendol madu ke ada? Oh, seorang buah besar. Oh, ah, buah besar. Alamak. Ah, jaga Adi. Ah, wakuat balik buta. Ah, jaga, jaga. Okey, sihat? Ya, alhamdulillah. Ah, okey, sama. Macam biasa kenal, tapi di mana? Ah, okey. Ni di Parit Buntar Pasar. Parit Buntar Pasar Malam. Ha. Marshmallow ada, macam-macam ada. Ah. Jangan lupa mai sini. Ah, kita promote kat dia juga. Ah. Okey. Pilih adik, tak apa. Ha. Okey. Ah, Adi dia toke dia. Ah. Jangan lupa mai. Ah. Okey, saya ternampak. Jom kita tengok. Kita ternampak siapa dia. Orang lama. Ah. Okey. Ah. Di Parit Buntar Pasar Malam saja. Ada jual di Disana dia, toke dia. Dok jaya. Siapa yang dah beli di sana? Ah, sila. Ah. Kami busy ah dah ni. Ah, dia toke dia. Siapa tak kedai, orang kuat. Ah, orang kuat. Ah, dia punya. Okey. Dia ada di Parit Buntar Pasar Malam ah. Juga ada racun tikus, ada lipas, semua ada di ni ada macam-macam ada jual. Nasi goreng kuning ada. Dengan roti jod. Ah, tekan kenapa? Dah ada nak malam ah. Okey, jadi ada jagung. Ah, ini ada jambu. Jambu bandu. Kawasan di atas ni kebanyakan barang-barang sayur, buah-buahan dari sana. Sampai sana. Sampai hujung. Kita cover sikit lah. Sana barang-barang ikan, sayur. Dia ada kepek nangka, ada kepek pisang, dia ada buah. Jom kita makan pizza. Dia ada pizza sini. Pizza. Di sini akhirnya bulatan empat penjuru. Okey, Pak Penjuru ni dia boleh pergi straight, dia boleh pergi belah sini, dia boleh pergi belah sini juga, dan
belah sini. Tapi belah sini dia kurang lah. Okay. Setakat sini lah saya punya review tentang Pasar Malam Parit Buntar. Okay. Kita tunggu Pasar Malam mana lagi yang nak kena review ni. Tapi yang paling sempoi Pasar Malam Parit Buntar, burger goreng. Kami dah rasa ada burger goreng hari tu ni, nak repeat ni, nak repeat lagi pasal burger goreng tu. Okey. Okey, sampai di sini. Jangan lupa subscribe, komen dan tekan butang di bawah ni ya. Okey. Assalamualaikum.